Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada semua murid yang akan mengikuti kelas cikgu pada hari ini. Jadi cikgu mengharapkan supaya semua murid dalam keadaan sihat dan dalam keadaan sejahtera. Baiklah, hari ini kita akan buat sedikit latihan seperti yang telah dicadangkan di dalam buku latihan yang sedang murid-murid rujuk. Baiklah, jadi hari ini kita akan mulakan dengan latihan tata bahasa dengan muka serat buku teks 4 hingga 5 dengan SP 5.1.1 iaitu mengenal mengaplikasi bentuk kata tunggal dan kata majmuk dan pelbagai laras bahasa dengan betul mengikut teks. Jadi pada hari ini kita akan mengenal pasti atau membezakan dua jenis kata iaitu kata tunggal dan kata majmuk. Okey, kita akan belajar dahulu apa itu kata tunggal dan apa itu kata majmuk bagi membezakan kedua-dua jenis kata tersebut. Baiklah, kita lihat arahan yang telah diberikan. Berdasarkan bahan, kenal pasti kata tunggal dan kata majmuk yang terdapat dalam bahan tersebut. Kemudian tulis rencana ringkas yang berkaitan dengan penyakit berjangkit dengan menggunakan kata tunggal dan kata majmuk tersebut. Jadi, kita perlu mengasingkan dahulu kata tunggal dan kata majmuk, kemudian kita perlu buat sedikit rencana bagi dengan menggabungkan beberapa kata tunggal dan kata majmuk bagi menunjukkan bahawa murid-murid faham tentang penggunaannya. Baiklah. Sebelum kita pergi kepada bahan yang ingin dibaca, kita kenali dulu iaitu apa itu kata tunggal. Baiklah murid-murid, kata tunggal ialah satu bentuk kata iaitu bentuk kata yang tiri daripada hanya satu bentuk kata dasar. Ia ini tidak menerima apa-apa bentuk imbuhan atau kata dasar lain. Iaitu perkataan tersebut tidak menerima perkataan yang imbuhan-imbuhan seperti me, men, menge, men, men, menye atau pe atau di sebagai imbuhan ataupun an sebagai imbuhan akhiran atau m, um, l, r er sebagai imbuhan sisipan, dia tidak boleh, boleh menerima apa-apa imbuhan. Barulah digelar sebagai kata tunggal. Jika seandainya terdapat imbuhan pada perkataan tersebut, maka ia tidak dianggap sebagai kata tunggal. Ya. Jadi seperti telah dinyatakan di sini adalah kebanyakan kata tunggal dalam bahasa Melayu mempunyai potensi untuk diperluaskan dalam bentuk dengan bentuk terbitan. Maksud terbitan ialah kata imbuhan apabila maksudnya apa-apa perkataan yang boleh diimbuhkan atau diberi imbuhan itu ialah kata tunggal tapi seandainya perkataan tersebut <coughs> tidak boleh diberi apa-apa imbuhan sebenarnya kita uh, takkan tambah imbuhan untuk bentuk kata terbitan kata tunggal boleh terdiri daripada satu suku kata atau dua atau lebih daripada suku kata contoh yang boleh diberi ialah contohnya am dan roh screw ini ialah jenis kata tunggal dalam bentuk satu suku kata. Dua suku kata ialah itu, I, itu, ubi, dua suku kata dan aku. Kedua, ketiga, tiga contoh ini ialah kata tunggal dua suku kata. Baik, selesai untuk kita kenal secara ringkas tentang apa itu kata tunggal. Bagaimana pula dengan kata majmuk? Kata majmuk agak berlawanan dengan kata tunggal dari aspek bentuk. Jika kata tunggal hanyalah satu perkataan, tapi kata majmuk ialah dua atau lebih perkataan. Dua atau lebih perkataan ini mestilah apabila digabungkan kedua-dua perkataan tersebut akan membentuk perkataan yang lain. Akan membentuk perkataan yang lain. Contohnya, kita bercakap tentang jalan. Jalan ini ialah satu perkataan atau kata tunggal. Kata tunggal dua suku kata ja dan lan. Kita juga ada perkataan raya. Atau membawa maksud besar. Jadi, kata tunggal yang kedua ialah ra dan ya. Kata tunggal dua suku kata. Namun begitu, apabila ia digabungkan jalan raya, ia akan membawa maksud yang berbeza berbanding perkataan jalan dan raya yang berasingan. Jika tadi raya ialah besar, jalan ialah satu uh, lorong atau tempat untuk kita berjalan apabila digabungkan menjadi kata majmuk ia akan membawa satu maksud yang berlainan iaitu jalan raya ialah jalan yang digunakan untuk kenderaan mempunyai peraturan dan banyak lagi lebih khusus itu dimasukkan sebagai jalan raya berbanding perbezaan dia dengan kata tunggal baik selesai untuk kita kenal pasti dahulu saya ringkas apa itu kata tunggal dan kata majmuk jom kita lihat bahan yang diberikan bagi mudahkan untuk menguji kita sebenarnya kita faham ataupun tidak bahan yang uh, dua jenis kata yang telah kita bincangkan. Baik kita baca sama-sama ya. Penyakit kaki, tangan dan mulut. Ibu apa atau penjaga hendaklah membasuh tangan dengan sabun dan air bersih terlebih dahulu sebelum menguruskan anak atau bayi mereka. Ajar anak-anak mengamalkan kebersihan yang baik. Amalkan mencuci tangan secara konsisten menggunakan air bersih dan sabun sebelum menyediakan makanan. Selepas keluar dari tandas, selepas menukar lampin pakai buang dan mencuci najis. Elakkan daripada berkongsi pakaian, sapu tangan, tuala mandi, perkakas makanan dan minuman serta alat mainan. Anak-anak hendaklah -anak dijauhkan daripada tempat awam yang sesak seperti sekolah, prasekolah taman permainan, pasar raya dan pengangkutan awam sekiranya mempunyai tanda-tanda penyakit. Baik, berdasarkan bahan yang telah kita baca bersama-sama tadi, jom kita kenal pasti kata tunggal dan kata majmuk. Baik, yang pertama sekali, kita lihat di sini, kita mula dari atas ni, kata tunggal ialah kaki, tangan, mulut. Ini adalah kata tunggal kerana tiada perkataan dia ada perkataan yang digabungkan bersama dengan mereka. Kaki, tangan, mulut. Begitu juga dengan ibu, bapa, penjaga. Kita tidak kira sebagai kata majmuk sebab ada imbuhan pen. Mem pun tidak boleh kerana ada imbuhan mem. Sekali lagi kita jumpa tangan. Dengan sabun. ya Sabun ialah kata majmuk. Cikgu highlight kan. Sabun ialah kata majmuk. air ialah kata majmuk bers eh, maafkan cikgu kata tunggal sabun kata tunggal air kata tunggal bersih kata tunggal jika kita lihat air kata tunggal bersih kata tunggal namun begitu jika kita lihat secara bersekali air bersih kerana duduk berdekatan air bersih yang bermaksud yang beza jadi air kata tunggal bersih kata tunggal air bersih ialah kata majmuk itu maksud cikgu bagaimana dengan lain kita lihat Perkataan yang boleh jadikan kata tunggal dan kata majmuk. Sekali lagi kita jumpa air bersih di sini. Lampin pakai buang. Contohnya, lampin dikerli, disebut kata lampin itu kata tunggal. Pakai pun kata tunggal. Buang juga kata tunggal. Namun apabila kita menyebutkan ketiga-tiganya dalam satu ayat bersama-sama. Lampin pakai buang ia, menyebut, ia membentuk kata majmuk. Itu beza di antara kata tunggal dan kata majmuk. Cikgu bagi satu lagi Uh, contoh untuk murid-murid contoh perkataan sapu sapu ialah kata tunggal tangan seperti kita tahu ialah kata tunggal namun begitu jika sapu tangan dibaca secara bersekali ini dianggap sebagai kata majmuk begitu juga dengan tuala kata tunggal mandi kata tunggal apabila digabungkan tuala mandi membentuk kata majmuk baiklah jadi kita senaraikan dulu perkataan-perkataan yang telah kita jumpa tadi. Yang pertama sekali, cikgu senaraikan sedikit kita jumpa perkataan kaki, tangan, ibu, apa, dengan sabun. Perkataan yang selebihnya, cikgu minta murid untuk uh, masukkan. Untuk kata majmuk kita jumpa tadi ialah air bersih, Kemudian cikgu bagi contoh sapu tangan. Kemudian cikgu bagi contoh pula mandi. Baik. Untuk perkataan-perkataan lain, murid-murid boleh cari sendiri dan letakkan pada ruang yang telah disediakan. Baiklah, sekarang jom kita buat sedikit maklumat berkaitan uh, sedikit ayat berkaitan maklumat yang telah kita perolehi. Baiklah, kita mulakan. Penyakit kaki. Penyakit tangan kaki dan mulut sering berjangkit dalam kalangan kanak-kanak disebabkan jangkitan virus daripada kumpulan enterovirus. Baik, cikgu telah gunakan kaki. Cikgu telah gunakan perkataan kaki, tangan. Baik, seterusnya cikgu teruskan. Penyakit ini boleh merebak dengan sentuhan secara langsung Tuhan secara langsung. Boleh seseorang individu yang dijangkiti. Cuba nak masukkan perkataan air bersih. Oleh itu, wajar jika ibu bapa memastikan anak-anak menggunakan air bersih untuk mencuci tangan apabila melakukan sentuhan pada bahan-bahan yang mungkin berpotensi untuk dicemari dengan virus ini. Jadi cikgu telah masukkan beberapa perkataan di sini seperti perkataan tangan, kaki tangan, ibu, bapa, dengan air bersih. Mak cik sudah guna hampir kesemua yang cikgu cari tadi. Sekarang giliran murid-murid untuk mencari lebihannya dan membuat ayat yang gramatis bagi membuktikan murid-murid faham tentang kata majmu, kata tunggal dan kaedah untuk melakukan sebuah rencana yang menarik dan gramatis. Baiklah, itu saja kelas hari ini. Murid-murid diharap dapat menyiapkan tugasan yang telah cikgu berikan dan bincang bersama guru-guru di kelas. Semoga murid-murid dapat memahami dengan lebih jelas apa itu kata tunggal dan kata majmu. Itu saja kelas kita. Teruskan bersama cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat